Mulut abang tuh berasap. Bang, Boleh mah bang, bergerak tuh boleh mana. oh lihat sini abang boleh abang. Dia Masa paling abang ini bang. Dia teh dari kecil sampai besar baru ini nggak batuk teh kak. Palingan dia pilek, demam, sakit gigi ya itu yang dia sakit mesin. Bang, lihat apa lah bang? Nanti kita masukkan ke channel YouTube abang. Oh, banyak yang subscribe abang kan. Ya Berat. dia mengurus abang teh. Ini apa duitnya? Ini satu. Dia tengok enggak batuk. Dia bang gatal.